Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk permintaan peguam Najib akan dipertimbangkan. Anwar ulas isu Men on the Run. Tentuan Safi dan Co berkata Men on the Run adalah subjudis dan memudaratkan kepada pembelaan Najib dalam bicara Case 1 MDB yang masih berjalan. Kajang, permintaan peguam Najib Razak yang mahu kerajaan mengarahkan perkhidmatan penstriman Netflix menurunkan dokumentari berkaitan 1MDB akan dipertimbangkan oleh pihak yang berkenaan. Mereka akan mempertimbangkan, kata Perdana Menteri Anwar Ibrahim kepada pemberita usai solat Jumaat. Terdahulu, tentuan Syafi dan Co berkata Men on the Run adalah subjudis dan memudaratkan kepada pembelaan Najib dalam bicara Case 1MDB yang masih berjalan. Dokumentari itu berkisar peranan ahli perniagaan di Kendaki Lo Tek Jo dalam 1MDB. Ia mula ditayangkan di Pawagam tempatan pada Oktober lalu dan kini bersedia kepada pelanggan Netflix. Firma itu menjelaskan kenyataan dikeluarkan oleh pihak diwawancara berbentuk penghinaan terhadap mahkamah dan mahu Kementerian Komunikasi dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia memastikan dokumentari itu ditayang di layang tayang.